back to my channel. Kita kat mana? Kita kat mana? Kita kat mana? Kita dekat perhentian. So, I dekat perhentian. And kat sini, I ada 3 hari. Oh my god. Dia bergerak-gerak. Okay, ada 3 hari kat sini. Untuk I make course. Course apa? Course diving. So, wish me luck. I'm so scared. This is my buddy. Hello, buddy. Hello, buddy. Focus. Okay, kesian dia kena buat back eye. Okay, so tengok air dia. Wish me luck. Wish me luck. Sebelum kita continue video ni, thank you to Zero Market kerana sponsor kita punya video. Layari www.zeromarket.com. Visit sangat-sangat mudah. Banyak dah bank yang support. Start trade dengan low spread broker. Korang takkan menyesal lah. Now, we can continue the video. Kat kedai souvenir ke? Ya, masalah. Mari, mari, mari. Mari, mari, beri pin. Aduh. Siapa ni? Kuala duduk. Dia kat kawan dia. Dia kat kawan dia. Ui. Mana? So, kita kat Coral View dan kita nak tanya bilik dah ready ke belum. Okay. The view kat sini. So nice. And now kita nak pergi first dive with the team. Hi buddy. Masuk, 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 masuk. Masuk yang penting. Masuk sama buddy. Baru buddy tu. Tak buddy. Ini buddy ni. Okay, satu, dua, tiga, empat dan cikgu. Cikgu tak turun. Oh, cikgu tak turun. Orang je lah. You excited bro? Tak boleh diungkap dengan kata-kata lah. Gitu. Ini saya pakai set XS. Ini nama apa? BC ya? BC. BC. BC tu apa? Fin tu semua apa? Hah? Oh, sorry. Taklah, boleh nampak lah sikit. Yang... Don't worry. Masa-masa tu. Alok, alok, alok. Okay, ram. Okay. Tarik sikit. You, you. Okay. Atas okey. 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 Sambut balik. So, sambut balik sebab kita nak pakai wig sekejap lagi. Kita guna kan? Okey. Jadi buka, make sure ada o-ring. Okey, ada o-ring kan? Okay. First kali kita nak pasang BCD. Buoyancy apa dia? BCD apa? Control device. Itu yang buat rosak. Oh. Cuma yang buat rosak je lah pasti. Mesti kecil. Okay, lepas tu, regulator. Okay. Make sure mount piece dia. Okay, pakai apa ni? Buka je tadi ni. Ni pakai pemberat. So, I pakai 3. For women, suggested 3 je. So, pemberat ni tujuan dia macam kita nak bagi dia turunlah, kalau tak nanti kita nak dive dia terapung eh. Allah. Kalau saya fotografer atas darat, ini fotografer saya darat laut. Nak gambar? Kena ikutlah. Gila. Gila subscribe. Subscribe. Swipe up. Swipe up. Swipe up. Swipe up. Apa ni? First dive tadi. Okay. Cuma tadi macam kita buat mask clearing. Lepas tu macam nak buka mask pasang-pasang balik. Lepas tu cara kita buka regulator dia panggil benda tu. Ha, so dia buka pasang-pasang balik. Nampak tengok ikan Nemo tadi dan a few lagi. Sekumpulan ikan. Ikan yang kecil-kecil. So sangat excited sebab that was my first experience.
Okay, so esok kita akan pergi boat. So katanya nak pergi ke Batu Nisan, Samsat macam tu lah. So yeah, see you tomorrow. Then dan so far I dapat buat all the tasks completely. And ada ikan kat belakang. And I lapar sangat, so esok I akan prepare dengan makan dengan lebih banyak ataupun makan dengan mencukupi. So esok dan kena prepare untuk bawa food lah atas boat. Okay, that's all. See you tomorrow. What's up guys? Day IPC yo. Day IPC yo. Mana spek? Day 2. Apa? Spek. Spek dalam ni. Day 2. So hari kedua kita nak dive, tapi pagi ni kita tak dive. Pagi ni kita nak breakfast dan kita nak pergi snorkeling dulu. Eh, snorkeling pula. Kita nak pergi ke kayak dulu. Okay. So, I belanja the morning view. Our breakfast. Nasi lemak. Extra ni? Waffle untuk I. Ni? Of ni lemak. lemak lebih. Sekarang ni kita orang sewa kayak tu sebab nak ambil gambar. So tengok ni fotografer dia dalam laut. Dengan dua orang ni yang buat perangai. Okay, we are ready untuk second dive. Dan akak macam hip hop lah. Kita akan sambut merdeka dalam air sekejap lagi. Yes. Second dive. So kita ada ikan duyung kat belakang. We have done for the second dive and gelapnya buka eye. Okay, kita dah done for the second dive and petang nanti for the third dive. Apa? Oh, kat belakang orang ambil gambar dia. Tengok mata dia. Handsome lah abang ni. Mana handsome lah. Kaling-kaling lah. 80,000 view ni. Mata kat belakang. Benda lah. Depan belakang ada mata. 360. Handsome lah. Back pin. Ada GoPro bye bang ni. Wow. Itu. Hi. Sexy baby. Sexy baby. Sexy baby. Okay, kita ambil dia. Yang ni jangan masuk Facebook, nanti ramai yang AI nanti. Wait. Baik tu. Boleh lagi. Baik tu. Hey baby. Boleh enggak tu buat duit? Kids. Kau nak dini? Sekali lagi. Bibi. Bibi ketap. Baby, kau dah pakai baju zero market apa tu kau buat hal? No. Ai lurus. Okay. Tak, cakap loroh tu jari bengkok lah. Bengkok jari. Loroh dah saya lurus. Assalamualaikum. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okay, oh, one more. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 Ay, geram lah. Duduk. Jangan nak tunggu-tunggu. 5 6 7 8 9 10. Tepi pula, tepi pula. Settle untuk dive yang ketiga. Dan kita esok adalah last dive. So that's all. Then esok I akan update dengan day 3 dive 4. Stay tuned. Good morning. Sekali lagi. Good morning. Buat apa tu? Ada exam hari ni, so kita perlu siap kan. Kalau tidak, kena repeat. Repeat paper July. This is my answer sheet. Wow. Baru nombor. Steady lah pada. Baru nombor 12. Baru mana? Dah pas. Tak jawab lagi. Tak jawab lagi. Tak jawab lagi. Sekejap lagi lah. Sama lah. Yeah. Saya pun halfway je. Ini jadi macam ni. Ini video. Ha? Oh, ni. Oh, ni video. Tak, kalau you nak foto, you akan nampak bawah ni ada foto. Oh, okay. Kita akan officially become a diver. Wow! So excited! Look at the view. Nampak tak? So nice. Kita nak pergi tempat dive center untuk pick up the things. Lepas tu naik boat dan pergi dive. Excited ni. Excited tak bang? Brother, excited brother? Sangat excited. Tapi itulah last day kan? Besok mesti rindu. Rindu apa? Rindu. This is our last dive. Day 3. So last dive for today. Sama boat ke dalam? Sama boat. Sama boat. Sama boat. Okay. It's ready. So, kita dah ready dah. Yang semalam punya. So, ini just ambil dan dan pergi dive. Hopefully. I'm trying my best to reinvest you to line. Okay? And we ended up with 5 minutes, 3 minutes as you saw. Just let me know or let Jolly. Problem, just problem, nervous, relax, chill. And very important, how much air, okay? Here we use this for 100. Each finger is present 10 bar. Easy? 110, 120, 130, 90, 70.
16. Okay? Don't do this. 17. Don't do this. 17. Got this only for up, down. Okay? This is the last dive. So hari ini dan hari yang terakhir. So before I certificate as a diver. Jom. Bismillahirrahmanirrahim. Kita dah settle 4 dive with my team. Hey, say hello. Hi. Kita dah settle 4 dive. Congrats team. Tak lupa pun I. Okay, kita dah settle 4 dive. So we are officially will become a diver. Memang banyak gila kat situ. Ikan macam-macam, macam-macam jenis ikan. Ikan yang kecil-kecil lah kat situ. So best. Pengalaman yang sangat best. Kedalaman tadi dalam 17 meter. So sangat best. And dalam 30 minit. 30 minit, 40 minit. So sangat best. And I hope that this video akan membantu you untuk siapa-siapa yang nak try untuk ambil license dan berfikir lagi. So I really hope that this video will help you untuk you terus je ambil, tak payah fikir banyak. Okay, so that's all. Terkejut I. Ni my buddy. Macam ni sikit. Oh, steady lah buddy I. Okay. Tapi video lembut tu saya tak lembut eh. Okay, so apa lagi nak cakap? Jangan lupa subscribe this video. Okay, bye bye. Nak cakap apa ni? Wahai kawan hidup ini tak sempurna. Jangan bersedih, kau selalu terleka. Kesilapan lama bakal jadi ramah-ramah. Bagai mimpi. Bye. Bye, kita nak balik dah. Bye. Bye. Nak balik dah. See you next year. Bye, perhatian. Thank you for all the memories. Yes. Bye. Yeah. We create another memories. Kalau kau rasa tak dihargai, tutuplah mata, peganglah hati. Kalau kau rasa diri kau sendiri, jangan bersedih, aku ada di sini. Walau hidup tumpas, akan bekerjasama. Bangkit wahai kawan, hidup ini tak sempurna. Jangan selalu bersedih, jangan selalu terleka. Silapan lama bakal jadi ramah-ramah.